tahu saya salah dulu, tak percaya pada kejujuran awak. Tapi sekarang saya yakin saya mampu bahagikan awak. Jika awak juga yakin pada saya. Saya tahu awak dah percayakan saya. Dari dulu saya sabar menunggu awak menagih kasih dari awak. Apa yang saya harap pada awak, awak tahu menilai arti keikhlasan. Tapi maaflah, saya tak mampu terima awak. Banyak lagi di luar sana tu yang mampu jaga hati awak. Saya pun tak pasti kenapa saya tetap menantikan awak. Saya cuma tahu setiap kali saya tak nampak awak, saya akan rasa kosong, tak lengkap. Dan kerana rasa inilah, saya tahu bahawa saya telah jatuh cinta pada awak. Awak tu ada nama, ada kedudukan. Mustahil orang macam saya menjadi pilihan awak. Atau mungkin awak cuma rasa selesa dengan saya tak? Jangan salah nilai perasaan sendiri. Kenapa awak selalu bagi alasan yang sama? Kenapa awak tak pernah bagi peluang untuk saya buktikan bahawa ini adalah cinta, bukan perasaan biasa? Atau saya ini tak cukup sempurna? Awak, bukan masalah sempurna atau tak. Ini tentang hati dulu. Saya tergilakan awak. Saya puja awak setiap hari. Tapi masa tu apa yang awak dapat, awak sikit pun terampak. Yang awak tahu, saya merimaskan awak. Sikit pun tak pedulikan saya. Seolah saya ni orang yang hina. Awak dah lupa agaknya. Saya juga ada perasaan. Hati yang awak sakitkan ini masih belum mampu menerima awak. Saya tahu kesilapan saya dulu sangat merugikan saya. Oh, tak apa. Setelah awak menjauh, saya rasa sepi sangat. Rasa kehilangan. Apa yang saya buat semua tak kena. Oh, maafkan saya ya. Berilah saya peluang. Saya berjanji akan sayangi awak sepenuh hati saya. Maaf awak, dah terlambat. Ketika awak permainkan hati saya dulu, ada seorang yang datang menemani saya dalam suka duka saya, hiburkan hati saya ketika saya bersedih. Bagi saya dia sangat istimewa. Dialah dunia saya sekarang. Saya kesal setelah menyakiti hati awak. Saya bersalah pada awak. Kalau sudah awak tak perlukan saya tahu inilah balasan pada saya yang telah memandang rupa dan harta saja. Semoga awak bahagia sesama. Maafkan saya mengganggu. Kita masih boleh berkawan jika awak nak. Tak apalah, biarlah saya mengundur mengubat hati yang sakit. Walaupun kita tak bersama, apa yang awak rasa hari ini, saya dah pun merasakannya. Bukan saya berdendam, tapi inilah takdir kita. Awak juga maafkan saya ya. Awak tak salah pun. Tak apalah, saya minta diri dulu. Ada rezeki kita jumpa lagi. Assalamualaikum awak. Waalaikumsalam. Awak juga jaga diri ya. InsyaAllah. Awak pun jaga diri. Okey. Hai. Bye-bye.